Hai, Assalamualaikum. Kami daripada kumpulan MAN Square daripada SMK Bukit Rangin Kuantan Pahang. Saya Mashita. Saya Anis. Saya Nur Salatin. Dan saya Nur Farhatul. Topik kami pada hari ini ialah ketupatan. Lihat dalam kolam, nampak bayang-bayang. Nampak satu batu, bayang pun hilang. Hey, okey. Kalau bayang tu hilang, batu tu pula pergi ke mana? Baiklah, sebetul saya jawab soalan kamu. Mari saya terangkan tentang konsep ketupatan. Ketupatan ialah jisim berisi padu. Sesuatu objek yang mempunyai ketupatan lebih tinggi akan tenggelam di dalam cecair yang mempunyai ketupatan yang lebih rendah. Agak-agak kamu, ke manakah batu itu pergi? Tentulah batu ini akan jatuh ke dasar kolam, betul kan? Betul. Cuba kamu lihat jika saya masukkan gabus ini ke dalam bekas ini. Gabus ini terapung. Ini kerana gabus mempunyai ketupatan yang kurang daripada cecair di dalam bekas ini. Ini menyebabkan gabus terapung di atas permukaan air. Apakah faktor yang mempengaruhi ketupatan? Baiklah, daripada formula ini dapat kita rumuskan bahawa ketupatan berkadar langsung dengan jisim dan berkadar songsang dengan isi padu. Apabila jisim bertambah, maka ketupatan juga akan bertambah. Manakala, apabila isi padu berkurang, ketupatan akan bertambah. Bagaimana perkara ini boleh dibuktikan? Baik, mari kita saksikan eksperimen yang mengaitkan pengaruh jisim terhadap ketupatan. Ini larutan gula. Larutan gula terhasil apabila gula dimasukkan ke dalam air suling. Ini menyebabkan jisim air suling meningkat. Sekarang, saya akan masukkan larutan gula ke dalam air suling. Anda lihat di sini? Larutan gula mendap ke dasar gelas. Ini menunjukkan larutan gula lebih tumpat berbanding air suling. Ini membuktikan bahawa apabila jisim meningkat, ketupatan turut meningkat. Oh, begitu. Bagaimana pula konsep ini mengaitkan pengaruh isi padu terhadap ketupatan? Baiklah, konsep ini diaplikasikan pada pergerakan balon udara panas. Balon udara panas beroperasi dengan mengawal ketupatan suhu dalam balon. Apabila suhu ditingkatkan, zarah-zarah gas akan mengembang dan menyebabkan isi padunya bertambah. Ini menyebabkan ketupatan balon udara panas berkurang dan naik ke atas. Manakala, apabila suhu dikurangkan, zarah-zarah gas akan mengecut dan menyebabkan isi padunya berkurang dan ketupatannya menjadi semakin tinggi dan turun ke bawah. Sebagai kesimpulan, konsep ketupatan ini telah dibuktikan di dalam ayat Al-Quran ayat 19 dan 20 surah Ar-Rahman yang bermaksud dia membiarkan dua lautan mengalir yang keduanya kemudian bertemu. Antara keduanya ada batas yang tidak dilampaui masing-masing. Sekian, terima kasih.